الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله عز وجل في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سيدنا جماعة يعني رحمة الله Marilah kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Seperti mana pesanan Allah di dalam Al-Quran agar kita mati di dalam keadaan menyerah diri kepadanya. Rahmat Allah Azza wa Jal kepada kehidupan manusia ini kerana manusia hidup memerlukan kepada bimbingan maka dihantarnya para rasul alaihi wassalatu wassalam bagi setiap umat dihantar rasul walaqad ba'asna fi kulli ummatir rasula an ya'budullaha wajtanibut taghut dan kami telah mengutuskan bagi setiap umat itu rasul supaya tugasan rasul itu menyeru kepada manusia mengabdikan ma diri kepada Allah dan menjauhkan diri bagi setiap yang melampaui batasan Allah Subhanahu SWT. Maka diutuskan Rasul demi Rasul. Sehinggalah kepada Rasul yang terakhir. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah. Hubungan kita dengan Nabi alaihi alaihi salam sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar hubungan mengikut ataupun mendengar bacaan-bacaan ayat-ayat -baca Tuhan yang dibaca olehnya bukan sekadar hubungan mengetahui siapakah namanya tetapi hubungan kita dengan Rasul itu ialah hubungan al-hubb wal ittiba hubungan cinta dan hubungan ikut tidak berpada untuk kita mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa kita mencintainya dan tidak berpada untuk kita mencintainya tanpa kita mengikut apa yang diajar dan ditunjuk oleh baginda sallallahu alaihi wasallam maka sebanyak ayat dalam al-Quran Allah menegaskan perkara ini antaranya ayat yang selalu kita baca qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni katakanlah jika kamu mencintai Allah maka hendaklah kamu mengikutiku Maka mengikut nabi itu mengikut dengan cinta. Maka syarat untuk iman itu bukan sahaja mengakui kerasulan Muhammad bin Abdullah sebagai rasul yang diutuskan tetapi hendaklah mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana cinta bukan sesuatu yang boleh diada-adakan. Bukan sesuatu yang boleh direka paksa lalu dimasukkan ke dalam perkataan dan perbuatan manusia. Cinta itu hadir disebabkan kerana sesuatu perkara itu berhak untuk dicintai. Nabi SAW telah hidup sebagai insan yang telah dicintai oleh orang-orang yang melihatnya. Telah hidup sebagai insan yang mana para pengikutnya yang terdiri daripada orang-orang Arab dan orang-orang padang pasir. Badui di padang pasir yang keras hatinya Terdiri daripada kaum yang berbeza Daripada kulit hitam dan putihnya Kesemuanya mereka melihat baginda Melihat tindakan-tindakan baginda Dan mencintai baginda Sallallahu alaihi wasallam Sebab itulah kita membaca di dalam sejarah Antaranya apa yang berlaku kepada Zaid bin Dathina Apabila dia, dia telah ditangkap oleh Abu Sufyan Dalam satu operasi Maka beberapa orang ditangkap di antaranya Khubaib Al-Ansari dan Zaid Ad... Zaid ibn Dathina yang ditangkap sebelum dia dihukum bunuh oleh Quraisy kerana Syqurash tidak akan hukum bunuh di dalam kawasan haram mereka mengeluarkan Zaid ke Tanaim di situ lalu dijatuhkan hukuman mati kepadanya Abu Sufyan sebagai orang besar Quraisy bertanya kepada Zaid sebelum dia dihukum apa pendapatmu wahai Zaid Jika sekiranya Muhammad berada di tempatmu Kami memenggal kepalanya Dan engkau pulang kepada kaum keluargamu Zaid memberikan satu ucapan Yang menyebabkan Abu Sufyan kehairanan Kata Zaid La uhibbu anna Muhammada Fi makani alladhi huwa fihi al-an Tusibuhu syaukatun tu'zih wa ana jalisun fi ahli aku tidak suka jika sekiranya Muhammad itu berada di tempat yang dia berada sekarang terkena padanya sedikit duri sehingga dia kesakitan sedangkan aku berada di dalam bersama dengan kaum keluargaku maksudnya bukan saja Muhammad dihukum aku tidak suka kalau dia berada dalam keadaan dia berada sekarang di tempatnya Terkena duri pun aku tidak suka. Kata Abu Sufyan, Wallahi ma ra'aitu ahadan, Yuhibbu ahada, Kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadah. Demi Allah, Aku tidak melihat seseorang mencintai seseorang, Seperti mana cintanya, Sahabat-sahabat Muhammad kepada Muhammad. Demikian itulah makna cinta yang besar. Dan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ketika hari bapaknya Abu Quhafah menganut Islam kehebatan Abu Bakar kelebihannya kaum keluarganya bapa dan ibunya menganut Islam dibandingkan kebanyakan sahabat yang lain hanya sebahagian atau satu dua dari keluarganya yang menganut Islam Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri orang yang baginda kasihi iaitu Abu Talib tidak menganut Islam sedangkan Nabi amat berharap supaya Abu Talib menganut Islam pada hari Abu Quhafah menganut Islam di dalam riwayat dalam Musnad Abu Ya'la dengan sanad yang sahih yang disebut oleh Al Hafidh Ibn Hajar Al Asqalani dalam Al Isqaba Abu Bakar menangis ketika masa dia melihat bapaknya menghulurkan tangan bersalaman dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengistiharkan diri menganut Islam menangis Abu Bakar Nabi melihatnya menangis dan Nabi menyatakan kepadanya Wa ma yubakika, ya Abu Bakar Apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Abu Bakar Nabi kehairanan sepatutnya hari itu hari kegembiraan bapaknya menganut Islam Kata Abu Bakar La antaku yadu ammika makana yadihi Yuslim yuqirru Allahu ahabba ilayya min an yakun demi Allah jika tangan bapa saudaramu Abu Talib berada di tempat tangan bapakku sekarang dia menganut Islam sehingga engkau gembira lebihlah aku suka daripada bapakku sendiri menganut Islam maksudnya segala kegembiraan yang kurasakan ini bertukar menjadi sedih Apabila aku mengenangkan engkau sendiri tidak segembira seperti kegembiraanku. La antakunu la antakun yadu ammika makanan yadihi yuslim wa yuqirru Allahu ainaik ahabba ilayya min an yakun. Sekiranya bapa saudaramu menganut Islam, tangannya di tempat tangan bapakku lebih aku suka daripada bapakku sendiri menganut Islam. Inilah makna hub Inilah makna cinta yang tidak dapat dipahami oleh musuh-musuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang seperti Bilal yang hamba kerinduan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga tidak tergamak untuk melafazkan azan selepas kewafatannya. Demikian Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hidup di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in di dalam kempin quraisy untuk menentang nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagai satu perang psikologi bagi membolehkan bagi mengajak orang lain turut membenci nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tak panggil nama nabi Muhammad dengan Muhammad mereka memanggilnya dengan muzammam kerana perkataan Muhammad daripada hamida yahmi yahmadu bermaksud bahawasanya memuji yaani na muhammad yani yang dipuji bila mereka panggil ya muhammad maksudnya wahai yang dipuji itu maksud di dalam bahasa arab bagi menukar perkataan itu mereka akan bertanya tentang nabi muhammad dengan menyatakan muzammam afikum muzammam adakah ada muzammam di kalangan kamu yakni mereka maksudkan nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengelakkan perkataan Muhammad itu daripada disebut. Tetapi lihatlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa reaksi Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap apa yang disebut oleh Quraisy kepada baginda? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya para sahabat, "Ala ta'jabun? Kaifa yasrifu Allahu kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraisyin?" walagnahum yastumun muzammman, wyalagnun muzammma, wa ana Muhammad. Tidakkah kamu takjub melihat bagaimana Allah telah memalingkan cercaan dan laknat Quraisy daripadaku? Mereka memaki muzammam. Mereka melaknat muzammam. Iaitu gelaran yang diberi pada Nabi. Sedangkan aku itu Muhammad. yakni yang, yang kau maki muzammam. Yang kau lah anak muzammam. Aku bukan muzammam. Aku nama aku Muhammad. Insan. Yang diberikan oleh Allah dengan satu motivasi diri yang hebat. Dengan sentiasa mempunyai semangat juang yang tinggi. Dan teguh. Untuk menghadapi segala cercaan. Dan cabaran orang lain. Dengan mempunyai minda yang positif untuk dirinya. Supaya dia merasakan. Dia menyatakan. Kamu jangan susah hati. Yang mereka maki itu orang lain bukan aku. Aku bukan nama muzammam, aku Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah yang telah mengharungi segala cabaran yang hebat. Yang telah mati para sahabatnya, dibuang daripada kampung halamannya, membawa dakwah dan pulang ke kampung halamannya Mekah tanpa membawa dendam. Sejarah yang hebat yang dibawa inilah yang menjadikan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang berada di sekeliling baginda mempunyai kecintaan yang maha besar terhadap nabi yang agung itu dan Allah mensyaratkan kepada keimanan itu mencintai nabi dan tidak dapat menerima orang-orang yang mencerca dan menghina nabi sallallahu alaihi wasallam la tajidu qauman يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حد الله ورسوله ولو كانوا اباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم اولئك كتب في قلوبهم الايمان وايدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها radhiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun kamu tidak akan dapati wahai Muhammad orang-orang yang beriman dengan Allah dan hari kemudian kemudian mereka itu menyayangi orang-orang yang menentang Allah dan rasulnya sekalipun orang itu bapa-bapa mereka anak-anak mereka saudara-saudara mereka kaum kerabat mereka. Mereka itulah orang-orang yang telah ditulis di dalam hati mereka iman. Dan diberikan kekuatan daripadanya. Mereka dimasukkan ke dalam syurga. Mereka kekal di dalamnya. Allah subhanahu wa ta'ala mereka. Mereka meredai Allah azza wajalla. terhadap apa yang Allah kurniakan pada mereka. Mereka itu adalah pasukan Allah. Mereka itu adalah puak Allah. Dan sesungguhnya Tempua oh Allah lah yang akan mencapai kemenangan Inilah ciri kepada iman Bahawasanya orang Islam sangat sensitif Kepada orang yang mencerca dan menghina Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Cumanya Apabila kita menghadapi fenomena yang akhir ini Apabila dunia media Sosial yang hebat Yang setiap manusia boleh menulis Dan memperkatakannya dan di barat tidak ada apa yang secret dalam kehidupan mereka mereka mencerca bukan saja nabi bahkan mereka mencerca tuhan lalu ramai manusia-manusia yang tidak mengetahui adab dan kesopanan ini telah melakukan hal yang sama menimbulkan kemarahan kita sebagai umat Islam dan memang kita berhak untuk marah menimbulkan bantahan kita dan memang berhak untuk kita bantah tetapi kita adalah pengikut Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam nabi itu mempunyai kesopanannya dan kesantunannya apabila kita membantah musuh-musuh nabi hendaklah kita bersikap seperti mana sikap nabi sallallahu alaihi wasallam boleh berbantah boleh bertindak tetapi kita tidak melakukan sesuatu yang di luar daripada kesopanan dan kesantunan yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebahagian para sahabat begitu geram dengan tindakan kaum quraisy mereka menyatakan kepada Nabi SAW Ya Rasulullah il'inhum Wahai Rasulullah laknatilah mereka Nabi SAW menyatakan wama bu'istu la'ana Aku tidak dibangkitkan untuk melaknat orang lain Maka ketika kita membantah orang yang mencerca Nabi Hendaklah kita tidak seperti lidahnya Dan tidak seperti perkataannya hendaklah kita tidak melaknatnya seperti yang tidak dibenarkan oleh nabi dan kita tidak melafazkan perkataan yang terkeluar daripada kematangan hidup sebagai manusia yang merupakan pengikut nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membantah menyatakan bantahan menyatakan kebangkitan tidak bersetuju tetapi menunjukkan nilai ketamadunan diri sebagai pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai adab sopan yang tinggi seperti yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa zikril hakim alhamdulillah Alhamdulillahiladzi arasala rasuluhu bilhuda wa dinil haq liyudhhiruhu wa ala dini kullihi walau karihal kafirun ashahadu an la ilaha illallah wahadahu la sharikalah wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala habibina sayyidina rasulillah wa ala alihi Wa sahbihi ajma'in amama. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita semua bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan dunia mempersendakan orang Islam. Padahal kita merupakan pengikut bagi agama yang kedua terbesar dalam dunia. Tapi banyak perkara yang membolehkan manusia ini mempersendakan kita. Salah satu perkara yang selalu kita sebut dalam khutbah berulang-ulang kali di perlis ini. Ialah dalam Islam ini antara perkara utama sebelum kita masuk duduk dalam masjid ni lagi. Kita tak boleh salat sekejap lagi. Melainkan kita kena membersihkan diri. Ada banyak syarat untuk berhuduk supaya pasti kita bersih demikian mandi wajib dan seumpamanya disunatkan pula untuk kita mandi pada hari Jumaat bahkan sebahagian para ulama fuqaha mewajibkan mandi Jumaat terutama negeri-negeri yang kurang pengikut penduduknya mandi disebabkan cuaca pada negeri-negeri berkaitan sekurang-kurangnya satu minggu orang Islam mandi betapa kebersihan itu merupakan sesuatu yang sangat dituntut oleh agama Inna Allah yuhibbul Inna Allah yuhibbul tawabin Wa yuhibbul mutatahirin Allah suka pada orang yang bertaubat Dan Allah suka pada orang yang membersihkan dirinya Tetapi bila kita lihat pada diri orang Islam Mungkin bak wuduk dia jaga Tetapi kebersihan Di negerinya, di rumahnya, di kampungnya Kita tidak jaga Maka kadang-kadang kedai orang Islam Tidak bersih, tidak menggambarkan keislaman Kedai yang kita labelkan sebagai haram produknya itu kadang-kadang lebih bersih di sudut zahirnya daripada orang Islam yang memiliki dan mengendalikan kedai. Orang-orang bukan Islam yang tidak membaca firman Allah berhubung dengan penciptaan langit dan bumi lebih menjaga kebersihan sungai dan lautnya dibandingkan orang Islam sendiri. Kemudian Apabila datang ke negeri orang Islam Kita lihat di sungai-sungai kita Kita lihat di jalan-jalan kita Betapa banyak plastik yang telah menyebabkan kesakitan kepada makhluk-makhluk Allah yang lain Kerosakan dan seumpamanya Kita tak jaga Walaupun apabila kita salat Kita kata Alhamdulillahirrabbilalamin Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Bukan manusia sahaja alam haiwan binatang segala apa proton neutron dan seumpamanya tetapi orang muslim tidak dapat membuktikan hal ini di negeri kita hatta ketika musim haji hatta pesta-pesta yang dianjurkan pada musim-musim ini di pasar-pasar malam dan siang tidak menggambarkan bagaimana kita itu orang Islam yang mana Allah menegaskan tentang membersihkan diri Arahan awal kepada Nabi Ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wahai orang-orang yang berselimut bangun bagi peringatan warabbika fakabbir wa fatahir tuhanmu kamu bersihkan bajumu kamu cuci dengan berapa banyak makna salah satunya kau bersih sebagai satu ajaran yang baru yang ajarannya diturunkan oleh tuhanmu yang membentengkan kebersihan jika orang Islam gagal untuk membersihkan tandas dan tempat tinggal mereka, masjid mereka, kampung dan jalan mereka. Dalam masa yang sama kita menuntut dunia menghormati kita, kita tidak akan menemui penghormatan yang seperti itu. Maka marilah kita menjaga kebersihan ini yang setiap minggu barangkali dalam khutbah kita ini berusaha supaya kita dapat meningkatkan kualiti kita dalam hal yang seperti ini. Inna Allah wa malaikatuhu yusallun al Nabi, ya ayahal الذين آمنوا صلوا عليه وسلمو تسلما. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam kepada Nabi. Sallallahu alaihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما بارك الله تعالى ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا الله امpunilah seluruh kaum muslimin sama ada yang hidup ataupun yang Ya Allah berikanlah petunjuk hidayah serta rahmatmu kepada kami sekalian hamba-hambamu Dan kepada pimpinan kami Terutama Raja Pemerintah Negeri Perlis Tunku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tunku Syed Putra Jamalul Lail Dan Raja Muda Perlis Tunku Syed Faizuddin Putra Ibnu Tunku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat sihat sejahtera dan semoga dengan kesehatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua telah sananya pemerintahan yang adil lagi diridai olehmu ya rahman ya wadud Engkau semarakkanlah dalam jiwa kami kasih sayang keranamu Sehingga tersebarnya cinta dan kasih yang engkau redai Engkau baikilah keluarga kami, anak isteri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami dan seluruh yang mereka, mereka yang kami kasihi Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun wajalna lil mutaqina imama Inna Allah ya'muru bil adil wal ihsan Wa ita idil qurba Wa yanha anil fahsyai wal munkari wal bagh يعظكم لعلكم تذكرون